Majlis Agama Islam Negeri Pulau Pinang MAINPP mengeluarkan senarai nama 16 individu yang tidak memiliki tauliah mengajar daripada MAINPP termasuklah pendakwah bebas Ustaz Kazim Elias. Menurut Yang di-Pertua MAINPP, Dato' Ahmad Zakiuddin Abdul Rahman, pihak penganjur dilarang untuk menjemput individu berkenaan untuk menyampaikan khutbah, ceramah atau majlis ilmu di seluruh Pulau Pinang kerana tidak memiliki tauliah yang dikeluarkan oleh MAINPP. Pihak pentadbiran menerima aduan daripada orang awam dan mendapati bahawa 16 penama itu tidak memiliki tauliah mengajar daripada MAINPP. Tujuan larangan ini dikuatkuasakan bertujuan memastikan kesemua penceramah menghormati dan mematuhi kehendak perundangan syariah berhubung pentauliahan. Ujarnya lagi, tujuan pihak MAINPP berbuat sedemikian adalah bagi memastikan penceramah menyampaikan ilmu dengan baik dan tidak menimbulkan kekeliruan terhadap para pendengar. Ia bertujuan memastikan penceramah selayaknya menyampaikan ilmu menyatupadukan dan tidak menimbulkan kekeliruan dan perselisihan pandangan yang boleh menjejaskan keharmonian sesama masjid dan ahli kariah. Jika tidak mematuhi perkara itu, penceramah terbabit boleh dikenakan tindakan mengikut Seksyen 11 Enakmen Kesalahan Jenayah Syariah Pulau Pinang EKJSNPP 1996 dan Seksyen 119 Enakmen Pentadbiran Agama Islam Negeri Pulau Pinang 2004 yang membawa hukuman denda maksimum RM5,000 atau penjara 3 tahun atau kedua-duanya sekali. Manakala pihak penganjur pula boleh dikenakan tindakan mengikut Seksyen 43 Penyubahatan yang dibaca bersama Seksyen 11 EKJSNPP 1996 iaitu bersubahat menganjurkan program membabitkan penceramah tanpa tauliah. Jika didapati bersalah boleh dikenakan denda tidak melebihi RM5,000 atau penjara 3 tahun atau kedua-duanya sekali. Difahamkan, MAINPP telah mengeluarkan surat pekeliling senarai nama 16 individu yang tidak memiliki tauliah untuk mengajar. Antaranya adalah Dato' Ahmad Husam Badruddin, Ahmad Dusuki Abdul Rani, Yusni Mat Piah dari Abdullah Yassin, Prof. Madia dari Muhammad Rozaimi Ramla, Salman Ali, Maulana Fakhrul Razi, Muhammad Rizal Azizan, Halim Hassan Aiman Subri, Afnan Hamimi Taib Azamuddin, Shaharuddin Ibrahim, Wan Hizam Abdullah Sabil, Shahrir Long dan Sobri Ashad.